321. Oh, go ahead, it's a corner, come on. Is it a dog? Pangapuri na sa moya. Hey, salamat yola init na. Kene. Hello. Look at Jane, huh? Where'd you stop? Abi aku di helper ke ya? Abi aku di helper ke? Boleh nak ko? Boleh nak ko? Bakal saya kudare. Boleh nak apa?
Thanks.